Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya menafikan Malaysia adalah negara yang tidak selamat kepada pengembara wanita solo. Menterinya Datuk Mohamadin Ketapi berkata, laporan blok pengembaraan bebas berpengkalan di Australia, Asher and Lyric, dilihat sebagai usaha untuk memburuk imej negara, terutamanya menjelang tahun melawat Malaysia 2020. Sebetulnya kita selama ini tak ada menerima komplain bahawanya pelancong solo wanita yang datang ke negara kita ini sentiasa di dalam masalah. Kita tak ada menerima pun. Sebetulnya negara kita ini satu daripada negara boleh dikatakan selamat untuk dilawati oleh pelancong. Beliau bagaimanapun akan mengadakan perbincangan bersama Kementerian Dalam Negeri bagi meningkatkan jumlah polis pelancongan menjelang tahun melawat Malaysia. Minggu lalu, blok pengembaraan itu meletakkan Malaysia dalam senarai negara ketiga paling teruk di Asia untuk pengembara solo wanita selepas menerima skor rendah dalam kategori keganasan pasangan intim dan isu berkaitan ketidaksamaan jantina. Beliau ditemui selepas perasmian Temasya Orang Kedah di Jitra semalam yang turut dihadiri Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Mukris Tun Mahathir. Kerajaan Negeri Kedah dalam pada itu akan meneroka segmen baru bagi mempromosi pelancongan di negeri berkenaan supaya tidak hanya tertumpu kepada Langkawi sahaja.